Ah, tak boleh lagi dia. Sekarang masih lagi. Nah, kalau ada nak balik, ada nak sekarang tak boleh. Pokok ada tu boleh tangan tu tangan. Tak benar kalau orang balik kampung. Kalau ada nak balik, ada pun dia nak balik. Dalam minggu lagi, kita juga minggu lagi. Okey, minggu. Ah, sila tunggu nanti lah COVID hilang baru adik boleh balik. Boleh? Ya. Boleh? Tak boleh lagi dek. Okey. Ah. Okay, dah dapat video call dia nanti bagi tu nenek bilang tak boleh balik. Ya. Apa? Lagu syahdu.